Hai, saya Dr. Rishmini. Hari ini saya akan memberikan tips bagaimana untuk meningkatkan kandungan hormon endorfin dalam tubuh badan anda. Tahukah anda apakah dia endorfin? Endorfin merupakan hormon semula jadi yang memberikan kegembiraan kepada seseorang. Endorfin juga dikenali sebagai hormon bahagia. Tanpa endorfin, sudah pasti seseorang itu akan sentiasa muram, sedih dan tak dapat merasa kebahagiaan dalam jiwa dia. Endorfin sangat penting kerana dia adalah antioksidan semula jadi. Endorfin mampu untuk mengatasi radikal bebas yang menyebabkan kanser, yang boleh menyebabkan seseorang itu nampak tua. Dan endorfin juga merupakan hormon awet muda. Jadi apa caranya untuk meningkatkan endorfin? Pertama, pastikan anda dikelilingi oleh bau-bauan yang wangi. Contohnya macam bunga ni kan? Bau yang wangi yang harum daripada bunga ni akan pergi kepada otak kita dan meningkatkan endorfin semula jadi. Yang kedua, lakukan senaman setiap hari kerana senaman juga boleh meningkatkan endorfin. Tips yang ketiga, makan pedas. Jangan lupa, pedas dalam makanan juga mampu untuk meningkatkan endorfin. Dan keempat, selalu ketawa dan riang gembira. Jadi oleh sebab endorfin merupakan satu hormon yang terpenting bagi seseorang, maka wajar untuk kita meningkatkan endorfin. Dengan peningkatan endorfin, anda akan dapati anda makin ceria, makin sihat, makin cantik dan makin cergas. So jangan lupa makan tips daripada doktor ya.